Alhamdulillah. Kita ni Allah SWT masih lagi beri kepada kita selepas daripada ni'mat al-Islam, selepas daripada ni'mat al-Iman, iaitu Allah SWT bagikan kepada kita, iaitu ni'mat as-sihah wal-farah. Iaitu satu ni'mat, dua ni'mat. Ni'mat kesihatan dan ni'mat, orang panggil kata ni'mat yang berasa luwe. Allah SWT beri masa kepada kita dan kita rasa kita rasa luwe. Sebab itulah Nabi, satu hadis daripada Nabi SAW yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam sahih dia. Nabi kita SAW berkata, bersabda, ni'matani marbubatani kathirun minan nas. Dua ni'mat yang diluputkan, yang dirugikan oleh kebanyakan manusia. Marbubatani kathirun minan nas. Di orang panggil kata dilupukan, dirugikan oleh kebanyakan manusia. Gapo? As-sihah wal farah. Iaitu nikmat kesihatan dan nikmat iaitu waktu yang luwe. Sebab gapo Nabi kita boleh royak gitu? Boleh royak kata nikmat yang kebanyakan manusia kita itu lupuk. Iaitu apabila Allah SWT berikan kesihatan, kita ada sihat, wasa kuat di isi badan, kuat di isi cara mikir, kuat segala-gala, kita tak kerja dengan hak yang Allah SWT beri. Kalau masa kita ada wasa kuat, kita tak ingat kepada semayang ber. Kalau kita wasa jasad, tubuh badan kita duk kuat, kita tak kuat kan nak baca Al-Quran, kita tak kuat nak buat kebajikan. Itu paling kata nikmat yang Allah SWT beri kepada kita, tapi kita tak berebut mik. Tak berebut mik dengan sebab ada orang panggil ancaman daripada luar ataupun daripada dalam. Daripada dalam dengan sebab kita sendiri tak ada ilmu. Tak ada orang panggil kata antiwirah. Tak tahu kata tuwe tu ada kesihatan tu nak buat gapo. Daripada dalam, jahil daripada dalam kita sendiri. Ada juga orang panggil kata orang panggil daripada luar, daripada hasuk ke itu ini. Orang panggil kata banyak daripada halengi yang nak orang panggil kata menjadikan manusia tu guna kesihatan dia di atas jalan. Kita ni alhamdulillah Tuhan beri kesihatan, kita boleh mari duduk dalam majlis ilmi. Kita mari boleh duduk dalam majlis ilmi dalam arti kata mari dengar, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Agak hendaklah memberi peringatan, kerana peringatan itu akan boleh beri faedah kepada orang mukmin. Itu satu. Yang kedua iaitu al-farah. Tuhan beri masa luwe kita, kita tak memenuhkan masa luwe itu dengan kebajikan, dengan perkara yang beri faedah kepada kita. Hari ini Allahu Akbar. Orang pun kata perkara yang nak melalaikan manusia itu tu banyak. Banyak orang pun kata perkara yang nak melalaikan manusia. Tetapi manusia nak khabar bila kata ia lupukan nikmat, dua nikmat saat ni. Tak lain tak bukan ia tak nak khabar ketika halkum dia tu. Orang panggil kata ketika nyawa dia tu duduk di halkum. Sebagaimana Allah SWT hikayat dalam Quran kata ni. Hatta iza ja'ahumul maut qala rabbir ji'u la'alli a'mal saliha. Sehingga apabila datangkan kepada mereka itu manusia akan mati. Maka qal, berkatalah ia, qala rabbirji'u la'alli a'mal salihan fi ma tarak. Kembalilah aku semula, mudah-mudahan aku tu nak buat amalan, mudah-mudahan aku tu nak gantikan, nak buat amalan yang aku tinggal, yang aku pernah tinggal dulu. Itu paling kata sahabat tu bahasa orang siya kata ni, kun rau mai hin long sup mai lang nam ta. Mana kata orang kita ni apabila tak orang paling kata tak tengokkan tempat kediaman hidup di kubur, orang panggil kata tak titik mata, tak khabar dalam arti kata kita ni galik duduk. Orang panggil kata nikmat yang Allah SWT beri kepada kita, kita galik siapa melupukkan masa kita, siapa melupukkan habis masa kesihatan kita, habis masa luar kita. Allahu Akbar. Ini panggil kata sedikit sebelum kita nak masuk dalam bicara kita.